Saya tengok orang Melayu bila bawa pergi ziarah kubur, dia akan bawa air. Orang Melayu dia bila ziarah kubur, dia akan bawa air. Pasal apa bawa air? Ha? Dia akan siram kubur tu kan. Dan siram tu pun ikut turn abang sulung dulu. Dia punya dia punya siram tu pun sikit. Kalau disiram bagi habis, orang belakang akan menyumpah lah. Ha. Tinggal aku sikit, dia katakan. Lepas tu bagi pula yang nombor dua pula siram, nombor tiga pula siram, sampai habis adik-beradik. Ada asal tak dalam hadis? Ha? Ulama' sebut siram air waktu mula-mula tanam. Masa kita mula tanam mayat, kita kamboi kan? Bila kita kamboi, kita curah air. Bukan air tu ada apa-apa kelebihan, kita nak bagi tanah tu melekat. Kerana tanah dekat Saudi kan ringan, bila tiup angin dia hilang. So bila kita tuang air, dia melekat lah. Tak adalah kena tiup angin. Kalau tiup angin pun dia akan kekal, kerana dia dah basah. Itu dia punya tujuan. Yang kita pergi tuang ikut upacara khas tu pasal apa? Yang tu saya tak jumpa lagi lah. Saya tak berani nak kata salah, cuma saya mencari, lama dah saya cari. Yang upacara tu kan, tuang sikit, orang ni pula ambil sikit. Yang ada masa mula-mula tanam tu, tuang sikit, nak bagi tanah tu mendap dan melekat. Yang tu eh. Tapi kalau kubur tu memang dah lama dah, dah tak lari dah tanah tu, tak perlu kot buat air. Kita buat air, kita minum, okey. Kan? Buat kelainan sikit. Bawa juga jar tu, kita minum. Orang pun tengok pelik, eh apa minum air kubur ni? Air mutlak kan? Dia kata. Saya kata minum, ambil wuduk pun boleh.